Hai awak, gemuknya. Hitam pula tu. Tapi tetap I love you. Klepek, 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 klepek. Siap. Tolong buka. Hijau, hijau, hijau. Hijau, hai, tolong buka. Cik! Astagfirullahaladzim. Kenapa dia tak bagi aku isi minyak? Sabar, cik. Ini motor ada perasaan, cik lah. Sayang anak pun. Sayang lah. Cik, cik. Cik. Sembat! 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 Kena! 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 Kena, Mak. Kena. Patutlah berat. Kenapa? Dua ekor. Macam best lah. Macam best apa? Weh, ni ikan apa ni bang? Ni ikan buntal ni. Ikan buntal. Ikan buntal. Tapi tadi Aceh dia kata tadi forum Iswara. Bukan yang sebelum ni panggil saya tu forum perdana ke? Suruh tukar ke? Bukan tukar. Tak, bukan tukar. Bukan tukar. Ada tu. Forum perdana kami perdana sudah jual. Oh, jadi Iswara? Iswara, tinggal Iswara saja. Bajet. Kenapa Ustaz? Ya. Apa? Apa macam tu? Okey, kita bagi sikitlah. Panjang lagi, panjang lagi Uncle, boleh? Lagi panjang. Panjang lagi. Angkel, tu apa? Ada lagi. Angkel. Belakang ada juga. Saya ada. Itu apa, Angkel? Okey. 5 + 27. Cepat. 3,000 × 26. Entahlah. Lambat. Ya. 4,000 × 26. Peratusan 3. Empuk aje lah. Lambat. 406. Saya belum bagi soalan. Oh, belum bagi soalan. Buat sini. Lambat. Oh, ya. Sabarlah, saya fikir soalan dulu. Belum bagi soalan lagi. Lambat. Engkau ketuk tadi ke atas kepala ni, bergegur sampai ke bawah. Kau tahu tak?